Ada dua perspektif yang lepas kita tengok apa yang Ronaldo cakap. Yang pertama, peringatan dia untuk pemain muda. Tapi yang kedua, keluhan dia terhadap pemain muda. Dua perspektif yang berbeza tu. aku nak sambung cerita Mason Greenwood tadi dan juga apa yang Ronaldo sebut tadi. Antara impak besar, aku nak tahu persetujuan kau orang. Antara impak besar apa yang Greenwood dah buat ni, dia boleh menjurus ke arah statement Jose Mourinho dulu tu. Jangan idolakan pemain bola sepak. Mereka boleh jadi trash kadang-kadang. Ya. Yeah. Dia dia bukan sejak pemain bola sepak kan ada satu saying tu yang orang orang selalu cakap never meet your heroes. <laughs> Sebab bila kita ada hero dalam hidup ni kita akan meletakkan hero ni dalam satu pedestal, hmm. satu pentas yang tinggi dalam konteks hidup kita lah because we look up to them. And the whole definition of look up kita pandang ke atas hmm. dan kita meletakkan mereka di atas. Hmm but realitinya mereka juga manusia. Bukan aku nak kata that excuses things like apa yang Mason Greenwood buat. Hmm. Tapi realitinya kita tidak seharusnya terkejut dengan perkara tersebut hmm. sebab as humans they are regular and dia orang bukan demigods, dia orang bukan you know half human half machine hmm. no. They are humans. They are susceptible zatan to mistakes. Zatan. Zatan mereka buat kesilapan, ini. mereka ada karakter-karakter buruk yes. um dan memang it's very possible lah and that's why aku di kala aku kesian dengan wanita tersebut aku kesian dengan golongan wanita yang akan impacted by these stories but at the same time I think there is also a space untuk kita kesiankan golongan penyokong Man United yang betul-betul mengidolakan Greenwood yang betul-betul meletakkan Mason Greenwood sebagai dia main guy and now you are left disappointed if you idealize these people so much now you disappointed same reason eh ada aku ingat, aku pernah lagi baca dekat reddit dulu ada satu artikel uh, dia macam komen yang panjang yang ditulis oleh a lifelong man united fan bila dia dapat tahu kes-kes Ryan Giggs dan keluhan dia tu aku betul-betul faham sebab dia kata Ryan Giggs adalah idola dari kecil sampailah umur dia sekarang ni dah 30 lebih tapi dia kata hari ini hati aku berkecai Lepas aku dapat tahu apa yang Ryan Giggs dah buat kalau Okey lah. Aku rasa dada aku sesak lah bila cerita benda ni lama-lama kan. cuma sebab aku tak ada terima, Aku still lagi tak ada terima Sebab aku tak ada terima Aku faham manusia tak semuanya pandai. Ada yang bodoh. Tapi aku tak boleh terima kebodohan jenis ni. Ha, benda ni tak sepatutnya jadi lah. Ya. Tapi again, apa yang dah dilakukan oleh Greenwood, dia akan memberi impak satu macam tadi kita dah sebut. Mungkin kepada tim, kepada masyarakat, kepada komuniti contohnya. Sebab di atas padang punya cerita. Hmm. Secara tak langsung perpindahan Hazy Lingard tu membuatkan ya, betul. tak boleh nak jadi. Sepatutnya dia mungkin ke Newcastle ke ataupun mungkin ke West Ham ke. Hazy Lingard last minute U-turn stay kat Man United. Tapi dan Ralph ni ada mengatakan bahawa antara main factor kenapa West Ham eh, kenapa Hezilingat tak dilepaskan disebabkan apa yang berlaku lah. Cuma persoalan dia sekarang. Kita tahu ability Hazy Lingard. Dia lebih kepada free role second striker mungkin number 10 mungkin but not right wing not winger itu yang aku nampak dan aku bagi kau tiga nama lah Jesse Lingard yang disebut oleh Ralph sendiri Anthony Elanga yang mungkin sekarang ni uh, pujian melambung-lambung untuk dia seperti mana 5 atau 6 tahun lepas pujian melambung untuk Mason apa Marcus Rashford dan yang ketiga itu Jadon Sancho, uh, kawan kepada sahabat karib kita. Uh, okay. Sebab tu di Jerman dulu dua bulan, uh, intern di sana. Uh, between these three players uh, mungkin aku akan lebih nampak Jadon Sancho lebih tertekan dulu kalau dia tak ada Greenwood boleh step in tu boleh main hmm. tapi the other side is aku nampak ni peluang terbaik untuk Anthony Elanga hmm opinion kau uh, sebelum tu untuk Jesse Lingard aku tertanya-tanya juga sebelum uh, even sebelum uh, January transfer window ini dibuka Jesse Lingard, Donny van de Beek adalah nama-nama antara nama yang kita uh, rasakan wajar kalau dia orang keluar. Hmm. Kita, aku sebagai pribadi tak mau tengok dia orang keluar, nak tengok dia orang dimainkan. Hmm. Tetapi kalau dia orang keluar, itu adalah satu tindakan yang wajar. Kita faham kenapa dia keluar daripada pihak dia dan daripada pihak kelab. Hmm. Dan ada tiga perjumpaan <coughs> antara Jesse Lingard dan juga Raf Radnik. Dua perjumpaan pertama adalah ketika lunch time di mana Ratnik kata, "Okay, you can leave. You can leave uh, because we cannot provide you sufficient playing mm. time, kita tak boleh bagi apa yang awak nak mm. dan awak pula nak uh, a tiket ke Gareth Southgate punya team untuk World Cup uh, 2022." Mm. Okay, wajar okay. untuk orang keluar. Tapi at the very last minute, 11th hour. Mm kes Mason Greenwood ini terjadi. Jadi, tadi baru baca kenyataan. Kenyataan yang bercanggah dengan kenyataan yang Ratnik bawa keluar. Kenyataan hmm. yang bercanggah, tweet yang bercanggah daripada Jason Lingard. Inilah kali kedua dalam masa dua minggu, yes. dalam masa dua minggu, kenyataan Ratnik disanggah. Uh, disanggah oleh pemain beliau sendiri. Maknanya dalam situasi itu, ada salah satu pihak yang berbohong. Hmm. kan? Ia terpulang pada peminat Manchester United untuk percaya siapa? Hmm. Aku pribadi, aku pribadi, aku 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 akan percaya dengan Rafrenik. Yes. Sebenarnya, aku hmm. akan percaya dengan Rafrenik. Sebenarnya perkara ni dah diberi amaran oleh Jose Mourinho 4 tahun lepas lagi oh, tetapi Football tetapi, Heritage tu tinggi. Tapi tapi orang semua katakan orang lebih memandang kepada toxicity yang ada pada Jose Mourinho. Hmm. Um yang mana pemain-pemain ini semakin sukar dikawal and the root of it all akar kepada permasalahan-permasalahan lain ni adalah they are having too much money, too much fame and too soon. Ketiga-tiga benda ni, kedua-dua benda ni datang secara tiba-tiba, secara mendadak sampai dia tak ada pelajaran, hmm. tak ada panduan sivik dan moral untuk uh, yang dia boleh pegang untuk bawa dia keluar daripada situasi ini. Hmm. Aku bagi contoh kenapa pemain bola sepak banyak daripada Perancis datang daripada streets yang kalau dia tak main bola dia masih mesti dalam geng. Hmm. Kenapa rappers di um, East Coast um, dan juga uh, di New York uh, banyak datang daripada golongan ini juga? Kerana buatlah sepak dan muzik hang memerlukan satu komuniti untuk berkembang. Tinggal lagi komuniti itu komuniti yang baik ataupun tak. Kan? Yes. Jadi Rashford dengan Greenwood, mungkin Rashford tak ada kes sekarang ni. Tapi Greenwood contoh dia ada main daripada Witton Shaw, salah mm. satu salah satu daerah paling problematik di Greater Manchester tu. Mm ini ini adalah satu perkara yang wajar. Jadi kelab ada peranan yang perlu diambil juga kerana mesin gerbu kan dia orang punya produk, produk akademi dia orang. Walaupun kita tak bisalah akan Manchester United dalam hal ni kerana dia adalah his own uh, person, hmm. tapi tetap saja benda ni dah diwant lama. Itu yang terjadi pada Jesse Lingard. Dan sekarang ni uh, beliau mau tak mau dia, dia dah keluar kenyataan tadi sedangkan Rafael Nick kata oh dia boleh sertai balik pasukan hanya hanya kerana ni dia kena ada uh, satu tempo untuk dia bertenang dulu kot yes. sebab tak boleh nak berpindah kan tapi pada aku tak perlu hamba keluarkan kenyataan macam tu itulah situasi Jess Lingga uh, aku tak tahu dia nak main kat mana posisi apa lepas ni aku tak tahu tetapi itu situasi dia maafkan aku kawan-kawan kita terpaksa rehat sekejap sebab member dia pun dah mula marah juga sebenarnya. Kemarahan terhadap Aziz Linggat itu sebenarnya ada dalam kesumat diri dia. Tapi kita nak berehat sekejap. Kita akan jumpa kembali selepas ini.